Paras air di 10 sungai di Pahang kini berada pada status merah atau bahaya. Menurut kenyataan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS 10, sungai itu terletak di daerah Jerantut, Temeloh, Bera dan Kuantan. Di Jerantut, paras air bahaya ialah Sungai Pahang di Paya Gintong, manakala di Temeloh, paras air bahaya di Kuala Krau, Lubuk Paku dan Waterfront Temeloh. Di Bera pula, paras air bahaya ialah di Jambatan Sungai Bera, Jambatan Kampung Awah dan Kuala Sungai Cini. Paras air bahaya juga direkodkan di Sungai Kuantan di Pasir Kemudi.